Assalamualaikum guys, bersama aku lagi FAIZ ZAINAL. Okay, sebelum ni aku ada buat video mengenai unboxing dan juga first impression pasal iPhone 12, iPhone 12 Pro dan juga iPhone 12 Pro Max. So kalau korang belum tonton lagi video tu, korang boleh tonton video aku yang sebelum ni. Dan ini dia iPhone terbaru daripada series iPhone 12, iaitu iPhone 12 mini. Mini bermaksud iPhone tu bersaiz yang lebih kecil berbanding dengan iPhone yang biasa, dan ini adalah model mini yang pertama dari segi series iPhone yang Apple pernah keluarkan sebelum ni. So let's go, aku akan bagi aku punya pandangan sedikit, first impression aku pasal iPhone 12 mini. Tak buka lagi, tapi kita buka dulu kotak dia. Dia punya kotak kecil, of course, dan nipis, dan aku tak perlu nak mention banyak kali, dia memang tak ada pengecas dan juga earpods. Fun fact, untuk dia punya gambar pada bahagian luar ni, sebenarnya dia ikut saiz iPhone 12 mini itu sendiri. So itu yang menarik, dan aku beli warna biru juga. So ya, aku still dapat ZP set untuk iPhone 12 mini ni. Wah, dah ada habuk dah, belum apa lagi dah ada habuk dah. Seriously Apple, macam ni production korang ni. Berabuk-abuk dah belakang ni. Dan warna biru untuk iPhone 12 mini ni sebenarnya dia berlainan daripada iPhone 12 Pro ataupun Pro Max, sebab warna biru yang ada pada 12 mini ni dia lebih pekat. Dan of course sekarang ni cap jari memang senang sangat melekat pada bahagian panel belakang ni, sebab dia menggunakan panel belakang jenis kaca, dan frame dia adalah jenis aluminium matte finish, dan itu yang aku suka dengan iPhone 12 dan iPhone 12 mini. Kalau nak compare dengan iPhone 12 Pro, sebenarnya aku suka juga looks yang ada pada frame stainless steel yang berkilat, tapi kekurangan dia of course kesan cap jari tu sangat-sangat obvious. Korang boleh nampak dua-dua iPhone sekarang ni. Tapi panel belakang kelebihan adalah pada 12 Pro, memandangkan dia adalah matte finish, so tak ada kesan cap jari yang obvious macam iPhone 12 mini yang aku ada sekarang ni. So untuk 12 mini ni dia menggunakan skrin bersaiz 5.4 inci, dan aku syukur sebab dia menggunakan skrin jenis OLED juga. So tiada lagi skrin jenis LCD, Super Retina SDR yang sama macam digunakan pada iPhone 12 Pro. So tiada diskriminasi yang macam iPhone 11 series sebelum ni, untuk 11 Pro je dia bagi skrin jenis OLED kan. But untuk mini, thumbs up sebab OLED. But still, in terms of harga tu, aku nampak ada peningkatan untuk iPhone 12. Kalau nak bandingkan dengan iPhone 11, iPhone 11 starting price 3399, tapi untuk 12 dia starting price dia adalah 3899, which is RM500. iPhone 12 tu replace kepada iPhone 11, so ada peningkatan harga di situ. Tapi kalau kita nak bandingkan dengan iPhone 12 Pro ni, untuk 128GB dia punya harga sama macam iPhone 11 Pro, walaupun iPhone 11 Pro tu menggunakan 64GB. So ada peningkatan storage tapi dengan harga yang sama. Tapi untuk dia punya 512 dan 256GB dia ada penurunan harga dalam 100.5 ke 200 daripada iPhone 11 Pro. So itu yang menarik untuk iPhone 12 Pro sebenarnya. Kalau korang boleh check balik harga jualan rasmi untuk 11 Pro, 11 Pro Max dan 12 Pro dan juga 12 Pro Max, memang ada penurunan harga dari segi 256GB storage dengan 512GB storage. Tapi untuk 11 dia ada peningkatan harga, tapi tak ada peningkatan storage. Still gunakan 64GB untuk dia punya starting storage dia. So aku tak faham kenapa Apple tak nak stick to the price, which is maybe disebabkan oleh penggunaan skrin OLED yang menyebabkan kos dia lebih meningkat sikit untuk iPhone 12 dan 12 mini ni. Lagi penggunaan chip A14 Bionic dan juga 5G. So dengan skrin yang kecil macam 12 mini ni, sebenarnya dia punya keupayaan dan fungsi lebih kurang macam iPhone 12 saja, cuma saiz skrin yang kecil dan juga bateri yang kecil disebabkan oleh nama dia pun mini kan. Dia masih menggunakan dua kamera yang sama, kamera utama dan juga kamera ultra wide 12MP dua-duanya, and masih menggunakan skrin yang sama, Super Retina SDR jenis OLED juga, tapi ini lebih kecil 5.4 kalau nak bandingkan dengan iPhone 12 6.1 inci yang sama juga macam 12 Pro ni, dan masih menggunakan storage speaker yang sama, ada fast charging yang sama. Cuma kekurangan sedikit untuk 12 mini ni disebabkan oleh dia punya MagSafe tu tidak support sehingga 15W, tapi dilaporkan hanya menyokong sehingga 12W sahaja. So ada pengurangan dari segi support MagSafe yang ada pada 12 mini ni. Aku tak faham kenapa, maybe disebabkan oleh dia punya komponen yang kecil. So disebabkan itu Apple tak boleh nak push to 15W, which is beza 3W je pun. Kenapa berkira sangat kan? And
Untuk dia punya chipset yang sama, 14 juga, and dia punya software yang sama, iOS 14 juga. So tiada perbezaan yang ketara daripada mini ke 12 kalau nak bandingkan mini ke 12 Pro lah. So Pro of course banyak benda yang lebih pro dari segi kamera lah lagi kan. Fun fact, iPhone 12 mini ni walaupun dia punya saiz 5.4 inci skrin dia, tapi kalau kita nak bandingkan dengan saiz yang ada pada iPhone CS, which is saiz yang sama macam digunakan pada iPhone SE 2020, dia punya body memang lagi kecil berbanding dengan iPhone CS. Korang boleh tengok sekarang ni, kiri dan kanan aku. So mungkin disebabkan oleh dia punya skrin yang lebih besar berbanding dengan iPhone CS. Dan of course kalau korang tengok betul-betul skrin dia, memang korang akan dapat pengalaman yang lebih baik untuk paparan skrin yang ada pada iPhone 12 mini berbanding dengan iPhone CS. Cuma dia punya beza yang paling ketara adalah dia punya saiz yang lebih compact, yang sedap pegang satu tangan berbanding dengan iPhone 12 Pro. Sebenarnya sedap juga pegang satu tangan disebabkan oleh dia punya dekat yang berkotak, tapi dia punya portability tu lebih kepada iPhone 12 mini. So itulah selling point yang paling utama untuk iPhone 12 mini. Untuk orang yang mahukan skrin yang lebih compact, untuk orang yang mahukan skrin yang lebih senang, mudah diakses ke mana-mana saja kita nak pergi. Contoh sebagai kalau kita nak pergi ke bahagian control center ataupun kiri ke ataupun tengah, bawah semua, kita boleh hanya menggunakan satu jari, ibu jari ni saja untuk ke semua bahagian yang kita nak pergi. Kalau nak bandingkan dengan iPhone 12 Pro, kita masih boleh. Cuma kalau kita nak access tu, dia agak ralat sikit, agak leceh, yang membuatkan kadang tangan tu akan rasa cramp. So itulah selling point yang Apple letakkan pada 12 mini. Untuk orang yang memang kurang gemar dengan skrin yang besar, yang memang prefer untuk size skrin yang lebih kecil, yang mudah diakses, dan lagi maybe untuk orang taksi, yang bawa taksi, bawa kereta, bawa Grab ke, ataupun maybe rider yang bawa motor ke, yang nak akses lebih mudah tangan diorang untuk skrin. So 12 mini adalah pilihan terbaik. Cuma dia tidak puas dari segi tontonan video ataupun bermain game, unless kalau korang tak kisah dan korang tak main pun game. So ya, 12 mini maybe terbaik untuk korang. But bagi aku, untuk pengalaman skrin yang lebih sedap untuk tengok video, every angle yang ada pada sebuah video tu, yes, of course korang nak kena go for a bigger size. So itulah, dia memang sangat-sangat senang. Kalau korang nak masuk dalam poket, korang takkan rasa sangat yang ada smartphone dalam poket korang seperti zaman dulu masa iPhone 5S ataupun iPhone 5 yang kita rasa macam wah, senang gila bawa ke mana saja sebab size screen yang compact. Kalau kita tahu dia punya size screen dah kecil, of course dia punya bateri pun kecil, hanya menggunakan 2227 mAh saja. Kalau kita nak bandingkan dengan SE 2020, dia menggunakan 1821 mAh, which is lagi kecil. So aku sendiri ada pengalaman menggunakan iPhone SE 2020. Aku dapat screen on time sekitar minimum sekali 5 ke 6 jam, itu paling minimum. Dan aku boleh dapat penggunaan harian daripada pagi sampai ke lewat petang. Tapi untuk iPhone 12 mini ni, bila aku tengok review daripada pengulas lain, dikatakan bahawa bateri 2027 mAh yang ada pada 12 mini ni fair enough untuk size screen sekecil 5.4 inci disebabkan oleh ruang yang terhad. So disebabkan itu dia memerlukan bateri yang kecil. So 2027 mAh dengan ketahanan bateri sekitar screen on time 6 ke 7 jam, aku rasa dah cukup bagus. Ada yang cakap penggunaan harian dia mampu bertahan daripada pagi pukul 10 pagi sehingga pukul 10 malam ataupun 11 malam. So untuk daily usage biasa, aku rasa it's a good enough untuk iPhone sekompak ataupun sekecil ini. Kalau korang yang memang heavy game, this is not the best iPhone untuk korang untuk nak main game. Yes, obviously korang nak kena pergi ke iPhone 12. So iPhone 12 ini bukannya untuk main game dan juga bukannya untuk orang yang nak screen yang besar, obviously kan. And kat situ aku nampak yang Apple dia tahu ada juga pengguna yang mahukan skrin yang kecil. So takkanlah dia orang berani buat iPhone yang kecil macam ni kan. Dan kalau kita tengok based on data yang dikeluarkan oleh Canalys untuk Q3 ataupun suku tahun ketiga untuk tahun 2020, kebanyakan orang yang membeli smartphone secara global, memang kita boleh nampak yang iPhone 11 masih di tangga yang pertama. Mungkin disebabkan oleh dia punya harga yang lebih murah dengan dia punya chipset yang power A13. And di tangga kedua pula, surprisingly, adalah iPhone SE 2020 dengan harga RM2,000 starting price dia, tapi menggunakan chipset A13 Bionic juga. So kat situ kita nampak bahawa yang orang lebih ke arah untuk membeli iPhone yang lebih murah dan yang berkuasa. In fact, untuk SE 2020 tu, saiz dia kecil kot. Kalau kita nak bandingkan dengan 10R, which is harga baru dia pun tak adalah jauh sangat dengan SE 2020.
dalam 2000 lebih juga. So instead of orang beli 10R, orang beli SE 2020. So kat situ kita nampak yang still ramai yang masih mahukan size screen yang kecil. So korang boleh nampak kat sini, kalau kita nak bandingkan, memang screen untuk TUF mini ni lagi besar, tapi body dia je yang kecil. Sebab aku boleh consider inilah iPhone compact ataupun smartphone compact yang ada di pasaran sekarang ni yang paling berkuasa sekali dari segi dia punya chipset, dari segi dia punya screen sebab Super Retina HDR, dari segi dia punya kamera tak juga, sebab tak semua fungsi kamera dia ada untuk sesebuah smartphone yang perlu untuk tahun 2020 kan. Sebab dia just ada ultra wide kamera dan juga kamera utama, tiada telefoto. So untuk korang yang memang concern gila bab spesifikasi, iPhone 12 mini is not the best phone for you guys lah. Of course, obviously Apple tak fokus on numbers. Kalau diorang fokus on numbers, maybe diorang nak kena kerja keras gila lah untuk diorang nak beat Android, sebab Android memang suka main dekat number, specs apa semua. So that's why kebanyakan iPhone yang dikeluarkan oleh Apple, dia fokus on user experience ataupun OS tu sendiri dengan ekosistem. Korang boleh cuba kalau korang yang memang sukakan size yang lebih compact, which is bagi aku tak adalah terlalu kecil sangat untuk size screen dia sebenarnya. So kat sini korang boleh nampak perbezaan iPhone 12 Pro dan juga iPhone 12 mini, dan obviously dah banyak gila cap jari pada bahagian belakang. Size screen dia quite small but not too small. Itu aku punya jawapan. Kalau bandingkan dengan iPhone 5S, of course it's too small. But kalau korang yang dah pernah gunakan ataupun sedang gunakan CS 7, 8 ataupun SE 2020, yes, this is bigger than that lah dari segi size screen. Dan aku recommend untuk korang kalau tak sukakan skrin yang besar, yes, ada juga pengguna yang tak suka skrin besar, this is the best for you guys. So konklusinya di situlah, kalau korang tanya aku sama ada berbaloi atau tidak untuk upgrade daripada iPhone 11 ke iPhone 12 mini ni, bagi aku dia satu upgrade yang downgrade, disebabkan oleh korang downgrade screen dan juga korang downgrade ketahanan bateri. So kalau korang tukar ke 12 mini daripada 11, of course korang akan rasa ketahanan bateri yang berlainan. Of course ini lagi kurang lah bateri dia kan, dan screen pun akan rasa berlainan juga disebabkan oleh ni 5.4 inci dan iPhone 11 61 inci, tapi dari segi pengalaman paparan tu korang akan dapat lebih cantik disebabkan oleh screen OLED Super Retina HDR. So aku rasa better kalau korang nak jump daripada iPhone 11 ataupun iPhone 10R ataupun iPhone 10, 10S ke apa semua, go for iPhone 12 ataupun iPhone 12 Pro terus. Ataupun kalau korang ada budget lebih, why not 12 Pro Max. Tapi saranan aku, jangan upgrade ke 12 mini kalau korang daripada iPhone yang skrin yang besar ataupun korang dah biasa dengan skrin yang besar, sebab korang akan rasa pengalaman yang berbeza. Lagi-lagi bab ketahanan bateri dan juga pengalaman untuk kita nak merasai sendiri kepuasan skrin dia tu. Tapi fun fact, sebenarnya untuk bezel yang daripada iPhone 12 mini ni sebenarnya lagi nipis sedikit je berbanding dengan iPhone 12 Pro. Kalau korang tengok dengan teliti, sebenarnya bezel untuk 12 mini nampak lebih nipis sedikit je. Mungkin disebabkan oleh size screen dia yang kecil, so dia nak sesuaikan dengan dia punya size yang compact macam ni. So Apple nipiskan sikit bezel tu supaya dia nampak okey. Sebab kalau dia punya bezel sama size dengan iPhone 12 Pro ataupun iPhone 12, aku rasa mungkin kita akan nampak macam, wih, tebal gila tu bezel kan. So dia akan mengganggu mata kita disebabkan oleh dia punya size yang compact. So aku rasa untuk iPhone 12 mini, satu pembelian yang berbaloi untuk korang yang upgrade daripada iPhone 6, iPhone CS, 7, 8 ataupun SE dan yang memang mahukan skrin yang compact. Tapi tidak berbaloi untuk korang yang dah biasa skrin yang besar. So kalau korang tanya aku nak beli mana satu, sama ada 64, 128 ataupun 256, aku sarankan paling minimum sekali korang upgrade lah kepada 128GB. Sebab 64GB mungkin korang boleh guna, tapi tidak dalam penggunaan yang lama. Mungkin korang akan rasa menyesal lah bila korang dah gunakan dalam masa setahun, disebabkan oleh, ya kita tahu sekarang ni walaupun dia dah compress sikit data ataupun file yang ada pada gambar tu, tapi still kalau kita ambil video ke, kita download apps dan simpan history apps apa semua, memang 64GB aku rasa kurang cukup, unless kalau korang yang memang just guna Instagram, Facebook, WhatsApp, maybe okay lah kot. Tapi aku tak rasa anak-anak muda sekarang ni gunakan benda tu saja kan. Mungkin korang akan gunakan TikTok ke, rekod video apa semua. So aku rasa paling minimum ataupun paling relevan sekali untuk long term adalah 128GB at least, dan why not 256. Tapi kalau korang nak upgrade ke 256, better korang beli iPhone 12 terus instead of 12 mini. So ya, dengan semua reason yang aku bagi tadi, aku boleh consider yang iPhone 12 mini ni sebagai iPhone compact yang paling power sekali untuk tahun 2020. Tapi still ada kekurangan dari segi ketahanan bateri, which is korang takkan dapat ketahanan bateri yang sama macam size screen yang lebih besar daripada
iPhone 12 mini ni. Tapi dengan 5.4 inci, why not? Dengan bateri yang okey kan, 2027 mAh. So guys, itu saja untuk video kali ni mengenai iPhone 12 mini. Dan ini hanya aku punya first impression dan juga unboxing saja. InsyaAllah dalam next video nanti aku akan buat lebih ulasan mengenai iPhone 12 mini dari segi kamera, screen, bateri dan pelbagai lagi. Korang nantikan, sebab aku nak hold kejap pasal kamera apa semua, aku tak nak sentuh banyak sangat. And jangan lupa untuk follow Twitter dengan Instagram aku, like, komen dan share video aku, subscribe channel aku. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam video. Assalamualaikum, bye. Mini.